Kumain kami rin. Bili ka pa. Makaya ka po nga lang. Ay, hindi. Oo. Ay, hindi. Ano, tutloy siya. Morning, baby. Ule. Lagi. Kita pusing balik. Tengah-tengah boleh beli. Lawan. Lagi dulu. Mana saya tekan ini dulu. Jalan balik baru abang ambil siki ada satu. Pak Kuki. Mana Kuki ya?